KPM! Hello, Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat datang ke Sukses SPM 2021. Anda bersama saya, Syafiqah Farahin Razali. Untuk satu jam ini belajar tentang, hmm, saya belum lagi nak perkenalkan tajuk sebab sebelum itu, Kak Pika nak ingatkan anda semua, murid-murid di luar sana untuk sentiasalah patuh pada SOP. Sama-samalah kita, kalau keluar daripada rumah, ayuh pakailah pelitup muka. Kekalkan jarak fizikal sekurang-kurangnya satu meter antara anda dan orang di sekeliling basuhlah tangan selalu kalau tiada singki ataupun sembur air berdekatan pakailah gel pembasmi kuman. Okey adik-adik murid-murid di luar sana hari ini bersama Kak Pika dengan cikgu kita akan belajar reka bentuk grafik digital. Ha nak tahu lebih lanjut topik apa yang kita nak belajar pada hari ini kita perkenalkan dulu guru kita yang akan mengajar subjek ini. Jom kita saksikan profil beliau. Jadilah yang terbaik, dari yang terbaik itulah kata-kata semangat dan moto cikgu kita hari ini iaitu cikgu Roslina binti Yusof. Yeah, cikgu betul adalah seduka. ketua panitia uh, reka bentuk, bentuk grafik, grafik ya. wah dari SMK Padang, Padang tembak, tembak Kuala, Kuala Lumpur. Lumpur. Cikgu uh, banyak dah saya perkenalkan sebenarnya tapi kita nak dengar sendiri dari mulut cikgu. Uh, mungkin cikgu ceritakan sedikit uh, tentang diri cikgu. Okey, uh, nama cikgu adalah cikgu Roslina binti Yusof. Uh, berasal dia dari daripada Sarawak eh. Saya ni berasal daripada Sarawak eh, Balai wow. Sarawak. Ah, yeah. kawasan pedalaman tu. Okey. Okay, okay uh, cikgu telah pun mengajar selama 17 tahun mm -hmm. uh, di SMK Padang Tembak sehinggalah ke hari ini. Yeah. Okey, uh, subjek yang diajar adalah subjek reka bentuk grafik digital lah yang sebelum ni adalah nama dia reka, uh, grafik ber komputer berkomputer. Ha. Jadi bila kita sebut je bentuk grafik digital ia berkaitan dengan uh, grafik berkomputer. Ya betul. Okey cikgu, sebenarnya kan grafik berkomputer ni bagus untuk bukan sahaja pelajar yang nak berjaya dalam SPM tetapi untuk orang di luar sana kerana boleh diaplikasikan uh, dalam uh, untuk bisnes juga cikgu. Ya betul. Dan juga kita punya sendiri kreativiti sendiri. Ha. Okey baiklah cikgu sebelum kita menerangkan lagi objektif dan tujuan kita belajar untuk hari ini, ya. jom kita perkenalkan dengarkan dulu enam pelajar kita dari sekolah menengah kebangsaan pada tempat juga dipersilakan. Hai murid-murid semua. Hello. Okey. Ah, Kak Pika nak kenal semua satu persatu. Ah, boleh tak kita mulakan dengan murid yang pertama? Silakan. Ya, okey. Boleh tak kita dapatkan Nadia? Hmm. Hello Nadia. Ah, Nadia boleh turn on mic. Oh, kan salam. Nama yeah, Nadia. saya Nadia Fijani Nafista binti Tohid. Mm -hmm. Dan uh, saya bercita untuk jadi graphic designer. Oh, Okey, Nadia. Terima kasih, Nadia. Dan seterusnya, kita ada Azra. ya. Boleh perkenalkan diri? <laughs> Hai, Assalamualaikum. Nama saya Aki binti Azwan. Dan cita-cita saya untuk menjadi juru animasi. Oh, juru animasi ya. Wah, cikgu. Wah, ya. Maksudnya penting sangat belajar reka bentuk grafik digital ni ya. untuk uh, diaplikasikan ya. Betul. Okey, all the best to you Azra dan seterusnya Nur Akmar. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama saya Nur Akmar Danisha binti Muhammad Yusof dari sekolah SMK Kepalang Timba. Uh -huh. Saya bercita-cita untuk menjadi pereka grafik. Wah, sama lah ah, cikgu Perikagrafik kan? Perikagrafik kan? Perikagrafik. Nah. Ha. Okey, hebat semua cerita-cerita. Setakat ini, okey, jom kita persilakan Azri. Hello Azri. Boleh perkenalkan diri? Assalamualaikum. Adakah Nama salah. saya Azri Iman Farhan dari Tautik. Cita-cita saya untuk menjadi perikagrafik. Wah, sama juga lah cikgu. Ah, ke grafik. Nampak sangat ya? sangatlah mereka ni seorang yang kreatif lah sebenarnya. Ya, nampak sangatlah mencontohi cikgu Rosina ah, kita Allah. pada hari ini. Okey, seterusnya so, Muhammad Haras. Okey. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Haras dan Opad bin Jazi. Cita-cita saya untuk menjadi seorang pray ke grafik juga. Okey, alright. Itu saya dah boleh teka dah. Dan Nur Amira yang terakhir. Adakah anda juga nak jadi pray ke grafik? Ya. Yeah. Ya, yeah, okey. Uh, Okey, boleh uh, perkenalkan assalamualaikum. diri? Uh -huh. Assalamualaikum. Nama saya Nur Amira Maisarah binti Samsudin. Cita-cita saya untuk menjadi grafik juga. Wah, okey. Sudah bersedia ya murid-murid semua boleh bagi thumbs up kat Kak Pika? Okey, hari ini keluarkan buku nota anda, keluarkan pensel, pen untuk uh, catit nota dan tips penting untuk teknik menjawab sukses SPM yeah. 2021. Yeah, Sebenarnya betul. SPM 2021. Okey, baiklah cikgu sebelum apa-apa, seperti saya cakap tadi, kita sentiasalah kena amalkan SOP ya cikgu. Yeah. Jadi saya ingin menjemput cikgu untuk memakai gel uh, pembasmi kuman yang disediakan di sini cikgu. Okay, boleh dipersilakan ke sini. Okey cikgu. Ya. Yeah. Dan cikgu sebenarnya saya nak tanya. Yeah. Kita punya topik masih belum diperkenalkan lagi. Sebenarnya hari ini kita nak belajar manipulasi dan ilustrasi a image. Uh, image, image digital, digital. ya yeah, yeah, cikgu. Ah ha. bila dengar image dan ilustrasi tu apa cikgu beza dia? Ah. Ha kita tengok kat depan ni nampak tak ni? Okey. Ah. Alamak cikgu Terasa lapar pula bila Lapan. tengok. Ya, ha, maksudnya ha, ha. reka bentuk promosi ni adalah ya. mempengaruhi. Sebelum terhasilnya reka bentuk ni, uh -huh. eh, maksudnya pelajar-pelajar ni mesti mahir eh, tentang elemen rekaan yang hendak digunakan, uh -huh. prinsip rekaan yang hendak digunakan, okay. ataupun aa, penggunaan tipografi, uh, teks ni sama ada teks oh. ni aa, sesuai ke tidak dengan Tom Yam tadi tu. Ha. Ya, cikgu. Sebenarnya kalau saya tengok, masa mula-mula saya tengok teks je dulu, cikgu. Yeah. Sebab dia menarik juga. Ha, so oh. dia dia menggunakan warna yang timbul eh, ya? dia menggunakan warna kontra pada background tersebut. Okey, cikgu baiklah cikgu pun dah mendemonstrasikan melalui uh, gambar tapi yeah. selepas ni mungkin cikgu boleh terangkan lebih lanjut Haa, tentang lepas ini kita pergi lebih lanjut lagi. Ya yeah, cikgu, dan kita akan berehat sementara murid, murid dan jumpa anda selepas ini di Sukses SPM 2021. Didi TV KPM TV KPM Kembali anda ke rancangan sukses SPM 2021 Masih bersama saya dan cikgu kita pada hari ini Cikgu Roslina binti Yusofia itu ketua panitia reka bentuk grafik digital Dari SMK Padang Tembak Kuala Lumpur Baiklah cikgu, sebentar tadi sebenarnya saya lupa nak tanya soalan Sebab saya tengok gambar Tuan miami ni terlalu menarik Jadi saya lupa nak tanya murid-murid kita di atas salian Masih di situ lagi ke? Okey, sebenarnya Kak Pika nak tanya Azra dulu, mungkin boleh kongsikan sedikit pandangan anda tentang topik kita pada hari ini iaitu manipulasi dan ilustrasi imej digital. Silakan Azra. Okey. Terima kasih. Ah pada pendapat saya subjek RGD ini sangat mudah untuk saya pelajari kerana minat saya dalam seni lukis. Saya suka tajuk manipulasi imej ini kerana saya dapat menghasilkan karya yang kreatif dan mempunyai nilai estetika. Saya juga minat untuk mempelajari fitur-fitur yang ada dalam pusian grafik seperti filter, transform dan sebagainya. Ianya membantu saya dalam menghasilkan karya saya untuk menjadi lebih cantik. Saya sangat bersyukur sangat kerana dipilih untuk menjoin kelas grafik. Terima kasih. Wah, cikgu terima kasih. Azra sangat lengkap jawapan anda. Eh. Terima kasih. Okey, seterusnya soalan yang sama untuk Nur Akmar. Silakan Nur Akmar. Uh, pada pandangan saya tentang reka bentuk grafik digital ni adalah satu mata pelajaran yang sangat seronok. Sebab bila kita dah mahir dan pandai untuk menggunakan perisian grafik seperti Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Macromedia Freehand, kita dapat menjalankan tugas yang diberikan oleh cikgu dengan seronok, dengan enjoy, mm -hmm. dengan cepat, dengan mudah. Lepas tu yeah. kita juga boleh menghasilkan karya kita sendiri. Lagi-lagi waktu PKP ni kita boleh menghasilkan karya menggunakan idea dan kreativiti kita sendiri itu sahaja, bagi saya juga saya. Okay, Okey, Nur Akmal terima kasih. Betullah cikgu, kalau nak belajar apa-apa mestilah kena ada seronok tu ya, cikgu. Ya, keseronokan tu mesti ada. Iya, barulah boleh menyerap semua ilmu ya, dengan bila baik. Bila dia dah seronok tu, ya. ilham tu sampai. Ha, sampai Betul, dalam Betul, cikgu saya setuju. Okey, seterusnya dan terakhir mungkin dari Azri boleh bagi jawapan apa kepada soalan tadi? Apa pandangan anda tentang topik ini? Yeah. Ya, baiklah pada pendapat saya subjek ni amat mencabar pada awal kerana saya masih tidak mahir dan kurang kreatif. Atas dipikirkan yang berterusan dari situ, dan rakan-rakan, saya bertambah minat dan berjaya menggunakan kerisian grafik ini dengan baik. Okey, baiklah Azri. Jadi, tak apa. Itu pun. saya okay. akan Ada mengucapkan lagi? terima kasih. Sama-sama. Saya, saya Al... mengucapkan terima kasih. lagi. Iya Azri. Okey, tidak mengapa. Kita belajar perlahan pelan ya cikgu. Lama-lama yes, dapatlah ayo. tu. Okey, ha. sama-sama kita berusaha ya Azri. Ya, Azri okay, bye lah cikgu. orangnya. Iya cikgu. Ah ha. sebenarnya kita mulakan cikgu, saya nak tanya secara cepatlah kan sebab topik kita manipulasi dan ilustrasi. Yeah. Kita memang merangkumi kedua-duanya ya. Ha. Ah yeah. tapi apa beza sebenarnya yang paling ketara antara okay. dua ni? Ah manipulasi image dengan ilustrasi itu adalah ada persamaan Cuma bezanya mungkin dari segi penghasilan karya menggunakan perisian apa? Ah. Contohnya, manipulasi imej kita lebih kepada perisian penyuntingan grafik bitmap mm -hmm. manakala untuk ilustrasi kita lebih menggunakan perisian grafik vektor. Vektor. Okey, ah. baiklah cikgu tanpa membuang masa cikgu Roslina boleh teruskan dengan pembelajaran kita. Silakan cikgu. Okey, saya teruskan ya. Mm -hmm. Okey, hari ini eh mata pelajaran reka bentuk grafik digital kod 7404 yang mana reka bentuk grafik digital adalah merupakan salah satu mata pelajaran vocational yang diadakan di sekolah harian biasa. Oh, eh, yang okay. diadakan di sekolah harian biasa. biasa. Okey. Okey, untuk hari ini saya rangkumkan dua topik eh iaitu di bawah modul 4. Uh -huh. Ini adalah sub modul 4.2 dan 4.3 manipulasi dan ilustrasi image digital. Okey, subjek ni telah pun pelajar pelajari di tingkatan 4. So sekarang kita seolah-olah mengulang kaji. Ha, kita ulang kaji uh, topik yang kita belajar di tingkatan 4. 4. Okey. Okey. Seterusnya. Okey, standard pembelajaran 4.2 iaitu manipulasi imej digital eh. Okey, terdapat 9 eh 9 standard pembelajaran. Cuma akhirnya murid akan Ha, yang ni eh, yang ke sembilan ni berjaya menghasilkan karya berdasarkan teknik manipulasi imej, foto hmm. merge, foto kolas ataupun super impose. Ini ha, adalah contohnya eh. Okay. antara yang tertera ni adalah contoh dia. Mm Okey, seterusnya standard pembelajaran 4.3 iaitu ilustrasi imej digital terdapat 10 standard pembelajaran yang mana di akhirnya ha, murid menghasilkan ini eh. Ah, ha, oh sorry. Dia punya <laughs> Okey, murid menghasilkan karya grafik ilustrasi, editorial ataupun imaginatif. Okey, cikgu. Okay. Boleh teruskan? Boleh, cikgu. Silakan. Okay, kita teruskan. Eh. Okey, untuk justifikasi format kertas satu, eh, hari ini kita belajar tentang sukses SPM. Kita menjurus kepada teknik menjawab soalan lah lebih yeah. kurang macam itu. Eh. Uh -huh. Justifikasi format kertas satu, ujian bertulis iaitu soalan lebih kepada teori. Uh -huh. Terdapat dua bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B. B. Okey, untuk bahagian A ada 15 soalan mewakili 60 markah eh. Okey, 15 soalan eh. Setiap satu soalan skala pembahagian adalah antara 1 hingga 5. Oh, eh, tapi dia bilangan berbisa. keseluruhan adalah 15 soalan. Okey, cikgu. Okey, manakala pada bahagian B kita ada 4 soalan iaitu mewakili 40 markah. Setiap satu soalan kita ada 10 markah. Okey, okay, soalan bahagian B ni mungkin ada soalan yang kecil lah contohnya soalan satu kita ada satu a satu b ataupun satu c mm -hmm. ha, ataupun satu a dan satu b sahaja tapi okay. satu set soalan tu ada 10 maka okey ha. cikgu okey dalam soalan eh konstruk yang kena yang kita kena ingat adalah konstruk yang diuji eh iaitu mengingat eh, antaranya adalah terminologi fakta urutan pengelasan kriteria metodologi dan prinsip dan generalisasi. Mhm. Mm Okey, untuk konstruk, uh, eh, maaf. Okey, untuk konstruk yang seterusnya adalah kebolehan intelektual dan kemahiran iaitu memahami aplikasi dan menganalisis. Ini macam ada unsur kebat sikitlah, mm -hmm. eh. Soalan bahagian yang ni adalah biasanya diuji pada bahagian B. Okey. Okey. Mm -hmm. Teruskan. Ah, apa yang anda perlu tahu untuk menjawab soalan? Sedikit ah, uh, tips lah yang cikgu bagi ataupun sebenarnya pelajar kena tahu apabila ah, dia dapatkan kertas soalan, sebelum dia menjawab soalan dia kena kena pasti. Yang pertama dia kena pasti stimulus ataupun rangsangan soalan. Eh, contoh. Rajah uh -huh. Raja satu menunjukkan perkakasan sumber pemolehan grafik. Jadi dekat sini dia kata perkakasan sumber pemulihan grafik. Itu adalah stimulus. Okey, yang kedua, kita kena teliti gambar atau imej pada soalan. Hmm, eh. Okey, okay, gambar ni merupakan sumber pemulihan grafik. Okey, yang ketiga, ha ni yang paling penting ni, kenal pasti arahan soalan. Murid kena kenal pasti arahan soalan. Eh, contoh penyataan eh, padankan perkakasan grafik digital tersebut dengan penyataan fungsi dengan menulis dengan menulis A B C D E atau F. So okay. jawapan dia dekat sini hanyalah ini saja. Eh, ya, cikgu. Sajat. A, B, C, Kalau D. dia tulis kamera tu salah lah. Ah, cikgu, salah, saya. salah. Ah, hmm. ha, dia tidak. Sebab tu lah dia kenal pasti soalan tu dulu. Okey. Eh, mungkin Mungkin lah pelajar tu dia, dia tahu ni adalah pencetak. Betul. Tapi dekat sini dia tak bolehlah tulis pencetak. lah cikgu. Okey. Okey, selepas tu, murid kena baca penyataan dengan teliti. Eh, penyataan dengan teliti. Okay, contohnya eh. Mm -hmm. okay, sebelum dia nak cari jawapan eh, yeah. pastikan dia baca betul-betul dulu penyataan tersebut. Okey, dekat sini contohnya mencetak grafik digital, Men itu dia punya yeah, mencetak. Tu adalah dipunya keyword dia lah. Iya, mencetak. So untuk mencetak kita kenal pastilah gambar mana yang mencetak. Mm -hmm. Seterusnya memapar, memapar, grafik, merakam dan menyimpan imej. Okey. Okey, dan seterusnya melukis grafik secara. Ha ni. F ni adalah apa? Ha ni F adalah apa ni? Ha Safi kata tahu F tu apa? Saya rasa kan Cikgu, dia saya tak pasti nama sebenarnya, tapi dia yang uh, kita tulis untuk uh, masuk ke, tu. ke dalam ha. uh, uh, komputer ya. Yeah, ini okay. adalah tablet grafik. Tablet grafik. Oh, ha, eh. okay. tadi yang nombor ayat uh, ni merakam, tadi adalah menggunakan DSLR. Uh -huh. Yang memapar grafik, tadi adalah menggunakan memapar Tab. menggunakan uh, komputer, screen eh. ya Cikgu. Ah, ha. monitor. Monitor. Mencetak, dah tentulah menggunakan pencetak. Pencetak. Ya, jawapan dia sebenarnya dah ada kat situ, cikgu ya. kan? Soalan ni dalam kategori aras rendah lah. Aras rendah. Ha. Okey. Okey. kita teruskan dengan soalan. Contoh soalan ya. Soalan contoh satu. Okey, konstruk dia adalah pengetahuan tentang fakta. Okey, mod warna adalah merupakan... Uh, mod warna adalah keperluan dalam pengubahsuaian manipulasi mm -hmm. imej. Okey, padankan muat warna dengan menulis. Ha, dekat sini kita tengok, dengan menulis RGB, CMYK dan grayscale dalam ruang yang disediakan. Okey, penyataan dia dekat sini adalah tetapan bagi cetakan, tetapan bagi paparan skrin dan tetapan paparan dan cetakan skala hitam putih dan kelabu. Okey, hmm. mungkin soalan yang ni kita boleh tanya. Ya. Ha, anak murid cikgu ditanya. Di Okey, siapa nak cuba jawab dulu ni? Ha, hmm, angkat tangan apa yang cuba volunteer? Okay, oh, berempot. Okey, kita ada. Ha, Muhammad Haras. Ya, yeah, silakan. Okey, Haras. Okey, yang pertama Haras. Cikgu dah terkeluar pertama, sikit jawapannya kat situ. Okey, mungkin cikgu boleh belakang lagi. Okay. Okey. Okay. Haras dah nampak rasanya tu. Ha. <laughs> Tapi tak apa, cuba aja dulu. Okey, yang pertama tetapan bagi cetakan. Jawapan dia CMYK. Okey, okay, yang kedua Haras. Yang kedua, tetapan bagi paparan skrin RGB. Okey, seterusnya. Tetapan, um, paparan, tetapan paparan dan cetakan. Tetapan paparan dan cetakan skala hitam, putih dan kelabu. Yeah. Okay. Jawapan dia uh, grey skrin. Okey, kita tengok jawapan. Eh? Mm -hmm. Okey, yang pertama tadi CMYK. Si betul. Mm -hmm. Yang kedua RGB. Yang ketiga adalah grayscale eh CMYK okay. ni biasa tak dengar CMYK ni Safika? Itulah tak biasa nak tanya ah, cikgu. Ini adalah cyan magenta yellow black. Oh colornya ah, dia punya mod, warna. warna. Okey ah, cikgu yang ni RGB red green blue. Red green ah, blue. Okey okay. kita terus. Sorry cikgu teruskan. nak tanya sikit. Grayscale tu kadang-kadang ada orang menyebutnya sebagai black monochrome atau ah, okay. ataupun oh. monochrome. Ya yeah, betul cikgu. Ah untuk grayscale ni dia yeah. menggunakan skala hitam putih dan Kelabu. kelabu jadi uh, standard ni ialah grayscale. eh cikgu yeah. okey eh okay, kita teruskan eh okey soalan contoh dua. lengkapkan jadual satu dengan menyenaraikan contoh perisian grafik berlesen dan mm -hmm. perisian grafik tidak berlesen yang telah anda pelajari okey okey yang ni aras dia agak sederhana eh sebab apa sebab dia tidak disertakan pilihan jawapan, jawapan. Okay. Nah, so murid kena fikirlah apa yang telah pelajari mm -hmm. apa yang telah dipelajari Okey, mungkin uh, siapa boleh cuba? Okay. Boleh uh, ikut urutan. Uh, ha, kita ikut urutan. Okey, Nadia cikgu boleh? Ah, ha, Nadia, boleh Nadia? Uh, Perisian berlesen. Okey, uh, Nadia. Dan Adobe Illustrator. Okey, uh, okay. ulang Nadia yang pertama tadi. Ya. Yeah. Dekatkan sikit mic kepada mulut uh, Nadia. Perisian berlesen. Parisian berlesen, uh -huh. Adobe Photoshop dan Adobe Illustrator. Okey. Uh, Betul uh, kan ke cikgu? Bagi perisian berlesen, Krita dan Scribus. Okey, kita tengok eh. Okey, perisian berlesen adalah antaranya contohnya adalah a uh, perisian Adobe Photoshop, eh Adobe Photoshop. Uh -huh. Okey, yang kedua Adobe Illustrator. Illustrator. Okey, yang uh, dan seterusnya adalah perisian tidak berlesen, contohnya kereta dan scribers. Okey, okay, perisian ni yang pelajar boleh gunakan dalam manipulasi imej digital tadi yang kita belajar untuk topik hari ini. Okey, cikgu. Okay. Um, tetapi cikgu kalau uh, berlesen dan tidak berlesen apa bezanya Walaupun kita masih boleh menggunakan dua-duanya yeah. uh, Mungkin ada hadnya tak cikgu? Okey untuk hmm. yang berlesen sepatutnya untuk penggunaan dia adalah Memerlukan kita nak install tu kena ada lesen lah Kita kena ah. berdaftar Tapi ah. masih boleh gunakan masih lah Masih boleh guna Okey okay, untuk yang periksaan tidak berlesen ni kita uh -huh. boleh download saja pada uh, sumber sumber yang ada seperti layari laman web lah ya ya melayari laman web okey cikgu sebelum kita teruskan jom kita berhenti berehat dulu dan kembali ya cikgu okay. di success SPM 2021 jumpa ada selepas ini di de tv KPM KDTV, KPM. Anda masih lagi bersama kami di Sukses SPM 21 dan hari ini kita belajar reka bentuk grafik digital khususnya topik manipulasi dan ilustrasi imej digital ataupun dulunya cikgu imej grafik berkomputer ya cikgu. Ah, nama dulunya subjek nama dulunya, dulunya dulu adalah ya. grafik berkomputer. Berkomputer. Okey cikgu, sebelum apa-apa kita teruskanlah dengan pembelajaran kita. Okay, Silakan cikgu. Terima kasih Safika. Okey, kita tengok eh tadi bila kita dah sebutkan dengan perisian tadi tu, contoh perisian belisen tadi tu. Hmm. Mhm okey antara tool yang ini adalah antara alat ataupun tool yang digunakan dalam perisian tersebut okey eh okey tool ni adalah yang biasa kita guna yang kerap kita guna mungkin ada banyak lagi pilihan tool tapi ini adalah antara yang kerap digunakan oleh pelajar untuk menghasilkan suatu karya eh contoh dia menggunakan brush tool pen bucket tool pen tool type tool move tool move tool apa tujuan dia berfungsi untuk mengalihkan ke satu pilihan lain mm -hmm. crop tool eyedropper, clone stamp tool okey clone stamp tool ni aa, dia sangat membantu eh sekiranya contoh eh ada gambar lama dulu kan gambar lama lepas tu kita scan adalah tompok-tompok tu kan okey ya. itu pentingnya clone clone stamp tool okay. kita boleh menampal bahagian tompok-tompok tu oh. supaya dia nampak lebih aa, samalah sekata okey Okey, seterusnya eraser tool dan blur tool. Ini adalah contoh saja eh. Dia yeah. ada banyak lagi sebenarnya tool yeah. yang digunakan. Okey. Okey. Okey, barulah kita tanya soalan tentang alatan tadi tu. Okey, ha. cikgu. Contoh eh, soalan contoh tiga. Okey, berikut adalah nama alat dalam perisian penyuntingan imej grafik. Okey, dia ada pilihan jawapan eh. Pilihan jawapan maksudnya dia aras Aras, uh, rendah. Ah, ya. aras rendah. Ah, Aras rendah. Okey, cikgu. Ha, bolehlah sit I, exam RGD ni. <laughs> cikgu, part tu bolehlah kan? Seterusnya ada blur dah. Okey, okay. okay. antara pilihan je lah, Contoh, pen bucket tool, text uh -huh. tool, move tool dan crop tool. Okey, soalan dia. Padankan nama dan fungsi alat pada ruang? Jawapan. Jawapan. Okey, seterusnya. Tadi hmm. Nadia dah, Azra dah, hmm. mungkin eh Haras dah. Nah dia dah. Okey, siapa lagi nak cuba? Ah okey, angkat tangan, oh, Amira. Berebut. cikgu. bagus anak murid cikgu ni. Mm -hmm. silakan Amira. Okey, Amira. Uh, yang ya. pertama Amira, mengalihkan satu pilihan ke lokasi yang lain. Ah uh, move tool. Move tool eh. Keyword dia dekat sini, mengalihkan oh, ya. Sahaja, cikgu. cikgu. alamat cikgu ha, dah kat situ. Ah oh, okey. maaf eh. Okey, Amira, seterusnya mewarna sesuatu kawasan. Mewarna, eh? kita mewarna. kita menggunakan apa, Amira? Uh, pen bucket tool. Pen bucket tool. Kita tengok. Eh? Okey, mm. betul. Seterusnya, Amira, kita menghasilkan teks pada paparan. Menghasilkan teks. Dah jelas dekat situ. Kita menggunakan... Uh, menggunakan teks tool. Teks tool. Okey, kita tengok. Okey. Eh? Okey, okay. so, mudah kan soalan mm. ini? ni kan? Ya. Yeah. Okay. Tapi kan cikgu, dia tulis dekat situ pen bucket tu kan. Oh. Kalau sesetengah pelajar, murid dia akan tertulis pen tu macam mana? Dia tertinggal okay. perkataan. Oh, Kalau kata macam tu, mm -hmm. dia maksudnya pelajar tersebut dia tak rujuk pada yeah. aa, pilihan jawapan ni. Yeah. So, dikira salah. Okey, ha. hilanglah satu markah kat situ cikgu. Hilanglah satu markah. Okay. So, dia kena, pelajar tu, murid tu sorry ya. Eh. Murid tu dia mesti uh, lihat pada soalan tu dengan utility. Mm -hmm. Eh contoh dekat sini memang dia dah nyatakan pen bucket tool, move tool, text tool ataupun crop tool. Jadi pilihan jawapan adalah apa yang yang, aa, diberi. yang diberi tu. Okey cikgu seterusnya. Okey. Ha, konstruk P04 pengetahuan tentang urutan. Eh bila menggunakan perisian mesti ada langkah kerja. Mm -hmm. Eh mesti ada langkah kerja. Ah, ha, soalan contoh 4. Rajah 2B merupakan teks yang telah disunting menggunakan teks asal pada rajah 2A. Mm -hmm. Eh, rajah 2A yang belum disunting, rajah 2B adalah yang telah disunting. Okey. Berikut merupakan langkah menyunting teks yang tidak mengikut urutan. Masuk dia dekat sini Fahyik, Safika. A B C D dan E adalah urutan yang betul, cuma dia tidak mengikut su sunan eh dia tak mengikut urutan okey dia ada a b c d dan e okey mungkin kita ke depan pula. Okey, okey mungkin ah, dah nampak lah ni jawapan tadi ni. Alamak. Senang untuk pelajar kita pada hari ini. Semua <laughs> dah tertera dekat situ. Okey, okay. okay. tak apa. Kita masih boleh bertanya pelajar. Mungkin ah. dia boleh ingat sikit. Ah, dia, mungkin dia tadi terleka ke. Yeah. Ah, okey, mungkin boleh tanya siapa lagi yang belum ah. Ha. maksudnya. Eh? Kita kena banyak menghafal juga ya, cikgu. Yeah. Jawapan pun boleh menghafal. Siapa nak cuba. Ya. Yeah. Okey. Jom kita persilahkan Azri. Azri. Ah, Alhamdulillah Azri. Mm -hmm. ni rajin dia ni. Ya. Ha? Yeah. Wah. Dah kena puji tu semangat dia nak menjawab ah, je. Ya betul. Okey silakan Azri. Cuba Azri. Okey. Untuk langkah satu jawapan dia B. Okey langkah satu adalah uh, B. Aktifkan mm -hmm. teks tool pada toolbar. Okey kita habiskan dulu sampai langkah lima. Okey. Seterusnya Azri. Untuk langkah dua, D. D iaitu? Langkah. Hmm, mungkin Azri Taipkan boleh. Taipkan perkataan grafik digital. Ya. Okey, langkah ketiga Azri. Langkah yang ketiga, A. A, okay, bacakan. highlightkan perkataan yang telah ditaip. Okey. Okay. Seterusnya, langkah keempat Azri. Okey. Untuk langkah keempat ialah C. Pilih jenis teks dan jenis yusida Hand Drawing. Mm -hmm. eh, handwriting. handwriting. Okey, pilih jenis tag ke jenis luisan. Langkah kelima ialah E. Okey, langkah kelima adalah E iaitu simpan hasil kerja. kerja. Okey, kita tengok jawapan ya. Okey. Okey, tadi B, D, A, C hmm. dan E. e. Okey, tepat sekali. Ya, tepat sekali. Terima kasih Azri. Okey, terima kasih Azri kerana mencuba. Mm -hmm. Okey, ah ini pun sama eh, dalam perisian penyuntingan grafik vektor, eh. mm -hmm. ya, grafik bitmap. Minta maaf. Okey, ini adalah contoh fitur yang kita belajar dalam penggunaan perisian Adobe Photoshop. Contoh, eh, contohnya, okey, fitur transformasi kita tengok contoh fitur transformasi. Mm -hmm. Okey, antaranya adalah, okey, fitur transformasi ini kalau kita menggunakan Adobe Photoshop kita bermula daripada pilih menu edit transform. Mm -hmm. Eh, pilih menu edit transform. Betul kita pilih contoh eh scale. Scale kita mungkin boleh besar atau kita boleh kecilkan image tersebut. Okey. Okey, seterusnya mungkin kita memilih rotate eh rotate kita pusingkan. Okey, pusingkan mungkin dia tak menggunakan kedudukan ni, mungkin dia menggunakan 30 darjah, 45 darjah, mm -hmm. semuanya boleh eh rotate eh. Okey, okay. skew, perspektif, distort, flip horizontal dan flip vertikal. Ini hmm. adalah kesan-kesan apabila murid menggunakan fitur transformasi iaitu kalau pilihan eh, kalau dengan menggunakan Photoshop kita pilih menu edit transform. Okey. Okey. Seterusnya, ha fitur kecerahan ataupun kontras eh. Ha ini contoh daripada gambar asal, maka terhasillah hue saturation, brightness contrast, variation hmm. dan color balance. Okey. Okay. Untuk yang ni sebenarnya apabila kita pilih menu tu, uh -huh. kita yang gerakkan dia punya skala meter tu. Ya cikgu, so, dia buka otomatik ah, kan Ah, bergantung kepada kita. Uh -huh. Eh nak, nak macam mana warna yang macam mana? Okey. Okey, seterusnya kita pergi filter. Ah, filter ni pun sama ada macam-macam hmm. pilihan. Ada banyak pilihan. Ya, betul cikgu. Ramai yang di luar yeah. sana mesti tahu ah filter ni memang penting. ni sekali lagi yang ada ah, social media, ya. Yeah. Yes. Ha. Ah. Eh daripada muka berminyak jadi muka tak berminyak Betul. contoh yeah. ya kan so yeah. dia macam-macam filter yang boleh-boleh gunakan antaranya ialah uh -huh. daripada gambar asal maka terhasilnya blur dan gaussian blur ni contoh eh blur dan gaussian blur uh -huh. dia menggunakan distort dia dia memilih zigzag uh -huh. dalam noise dia memilih add noise dalam render dia memilih lens flare dan style dia memilih tiles. Ini ada contoh. Contohnya okay. masuknya dekat sini contoh dalam blur ni dia, dia ada banyak pilihan lagi selain daripada Gaussian blur. Mm -hmm. Okey. Kita pergi yang seterusnya. Okey, okay. ini adalah contoh kesan uh, khas perisian grafik vektor. Tadi filter kan? Yeah. Ini kesan khas adalah effect lah Contohnya extrude dan bevel. Red dia blur dan sebagainya. ini oh. adalah contoh-contoh ilustrasi. Lah. ilustrasi. Okay. Cikgu sebenarnya saya perasan juga yang ini dalam uh, dokumen Word pun ada ya Cikgu? Ha, ha. okay. Ada Kalau yang ini memang basic. dalam dokumen Word pun ada. lah, uh -huh. Ataupun dekat situ pun kadang kita double click image tu dia ada pilihan. Hue, yeah. saturation, contrast, brightness contohnya yang tadi kan? Mm uh -huh. Ah okey, seterusnya kita tengok tool untuk membina objek. Yang ni pun biasa eh, mesti biasa, biasa jumpa kan yeah. dalam PowerPoint ada. Ha. Uh -huh. Cuma dalam mereka bentuk grafik ni dia lebih penekanan pada penggunaan presian grafik tadi tu. Iya yeah, cikgu. Yelah ah. banyak fungsi ni lagi di situ ya cikgu. Yeah. Contohnya okay. menghasilkan rectangle, rounded rectangle, ellipse, ah uh, polygon, star uh -huh. dan flare tool. Cikgu saya ada satu soalan. Tadi yeah. cikgu saya ada sebut tentang uh, grafik vektor dan juga bitmap ya cikgu. Yeah. Kalau untuk fungsi bitmap boleh gunakan yang sama ya cikgu ataupun dia lebih uh, orang kata uh, kompleks di situ. Okey, biasanya bitmap ni dia adalah gambar. Contohnya kita ambil gambar foto, contohnya uh -huh. kita ada kem uh, apa smartphone, uh -huh. kita selfie kan. Yeah. Kita, kita selfie kan. Lepas tu kita olahkan gambar tu. Kita ada filter ada banyak, uh -huh. kita pilihkan dia. Ah uh, so kesan yang tu eh, eh, kesan tu adalah menunjukkan, kita melakukan perubahan pada image vektor, eh, image oh. bitmap manipulasi tu. Ya, manipulasi. Okay. Contoh kita tambahkan teks ataupun kita tambahkan emoji. Contohnya nak upload kan sebelum masuk Facebook kan? Ya. Yeah. Ah, macam, -macam, kita pilih macam lah nak tambah emoji ada. Mm -hmm. Kita pilih teks, lepas tu barulah kita upload kan. So yeah. proses tu semua adalah melalui proses manipulasi image a uh, bitmap ataupun vector. Vector, right? Okey, cikgu. Ah. Okey. Boleh kita pergi yang seterusnya. Seterusnya cikgu, ya. Okay. Mm -hmm. Ha. Tadi sedikit nota, so kita uji pula soalan. Okey. Okay. Eh? Okey, konstruk P06 pengetahuan tentang kriteria. Eh. Soalan contoh 5. Rajah 3 menunjukkan kesan fitur transformasi dalam perisian penyuntingan grafik. Mm -hmm. Tadi cikgu dah tunjukkan tentang antara fitur transformasi kan? Ya. Yeah. Ha, okey. Ini adalah gambar asal, gambar asal eh. Okey, A B, C dan D adalah gambar yang telah dilakukan selepas proses transformasi. Mm -hmm. Okey, soalan. Padankan fitur transformasi dengan menulis A, B, C dan D pada ruang yang disediakan. Okey, Cikgu so. kita tanya pelajar cepat-cepat sebelum jawapan itu keluar ya. Ha, okay, ah, yeah, ya, betul. Jom kita jemput Nur Akma dari tadi dia nak jawab. cikgu. okey okey, kita bagi pilihan pada Akma. Ya, yeah, Akma silakan. Akmal boleh onkan mikrofon. Okey. Uh, adalah D. Okey, hmm. D. Rotate. Rotate adalah A. A. Okey, scale. Scale B. B. Okey, distort. C. Okey, kita tengok jawapan dia. Okey perspektif adalah d okey perspektif eh perspektif mm -hmm. ni kan menjurus ke arah satu titik lenyap kan mm -hmm. so gambar dia semakin mengecil betul eh okay. rotate pusing mm hmm scale ah betul eh scale sedikit ah dan distort ah ni adalah distort oh, ah betullah eh ah okey semua jawapan tu adalah betul dapatlah empat. Markah, cik. Marka. Cikgu ni soalan aras rendah ya cikgu. Ah ya aras rendah. Ah okay. dah pandai dah fikah. Ah <laughs> Sebab saya tengok ada contoh jawapan yeah, untuk kita memilih. ada disertakan pilihan. Iya yeah, cikgu. Baiklah cikgu. Sebenarnya tadi kita pun dah uh, meliputi untuk um, uh, apa tajuk mod warna uh, untuk aras rendah dan yeah. juga aras sederhana. Kita belum lagi aras tinggi selepas ni baru kita sentuh ya cikgu. Okay. Untuk bahagian B dan seterusnya atau alat yang digunakan, kesan-kesan fitur transformasi untuk persian, untuk image vector dan juga bitmap dia. Murid-murid di luar sana kekalkan bersama kita kerana kita akan berehat sebentar dan kembali selepas ini di sukses SPM 2021. Didik TV KPM d KPM. Kembalinya ke rancangan Sukses SPM 2021 Satu, masih bersama saya dan Cikgu Ketua yang merupakan Ketua Panitia Reka Bentuk Grafik Digital, Cikgu Roslina Binti Yusof yes, untuk mengajar kita Reka Bentuk Grafik Digital dan bagi anda di luar sana, ambillah nota kerana inilah segmen terakhir kita untuk belajar ya bagus sebenarnya untuk tahu tentang Reka Bentuk Grafik Digital kerana bagus untuk pengetahuan am, kemahiran sendiri dan juga untuk aplikasikan dalam bisnes anda kalau anda ada bisnes lah Cikgu kan? Ya, sebenarnya. Betul. Ya okey pelajar-pelajar di atas talian masih bersemangat ke boleh bagi thumbs up? Ha, okey <laughs> semua slow jangan angkat. Okey, lagi sikit je. Okey cikgu, teruskan ya. silakan. Okey, kita mm -hmm. teruskan dengan konstruk P06 iaitu pengetahuan tentang urutan. Ha, contoh soalan 6 eh. Rajah 4 menunjukkan imej bintang yang dilukis dengan menggunakan perisian ilustrasi grafik eh. lukisan bintang pada rajah 4 eh. Berdasarkan raja empat, tandakan betul bagi pernyataan kerja menghasilkan imej bintang yang betul dan pangkah yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. jawapan. So, kehendak soalan dah hanya tandakan betul dan salah sahaja. Okey. Okey. Soalan ini ha, siapa lagi? Semua dah cuba Aa, ke? Adi ada, ada belum lagi yang cuba. Siapa yang belum Azra? Ha. Okey, Azra boleh okay. tia. Silakan Azra. Okey Azra, okay. kita tengok penyataan yang pertama Azra. Klik dan seret untuk melukis bintang di atas paparan kerja. Wah dia dah, dah jawab tahu? dah cikgu. Salah. Okey, jawapannya betul. Okey. Klik fill color, kita, kita tengok jawapan nanti eh. Ya? Mm -hmm. Okey, klik fill color pada panel tool. Betul, betul. ke salah? Okay. betul. salah? Okay. Betul. Okay. Betul. Okey, tetapkan image berwarna merah. Salah salah. Uh, Dua klik polygon tu dan pilih star. Okey, Azra. Betul. Betul. Okey, kita tengok jawapan. Eh. Uh -huh. Okey, betul. betul. Yang pertama betul. Klik fill color pada panel tool. Betul. Betul, uh -huh. eh. Azra pun jawab betul. Mm uh -hmm. -huh. Tetapkan image berwarna merah. Ah, ha, Syafiqah mungkin boleh kesan kenapa salah tetapkan imej berwarna merah kerana terang lagi cikgu kat situ warnanya lain iaitu kuning. Ya betul. Ya. Ha ha pandai dah tu. <laughs> Okey, dua klik polygon tu dan pilih star. Okey okay. betul. So, ha, dapatlah Azra empat Makkah. Wah hebat ha. Azra. Oh dia dah bersedia dari sebelum rehat tadi cikgu ha, untuk jawab ya. ni. <laughs> okay, okay, ya. Okey, kita teruskan eh. Ya. Okey, ah ha, contoh soalan contoh Uh, tujuh. Eh. Uh -huh. Fitur gabungan yang betul. Uh, tulis fitur gabungan yang betul pada ruang jawapan dengan merujuk pada imej asal di rajah lima. Itu adalah imej asal. Okey. Kita tengok. Eh, aras sederhana. Okey. Eh, aras sederhana maksudnya tidak disediakan contoh jawapan. Jawapan. Okay. Ini memerlukan murid uh, berfikir. Kena ingatlah balik semula apa yang telah dipelajari. Okey. Uh -huh. Okey. Ah, uh, yang ni agak mencabar sikitlah. Dia kena ingat betul-betul. Siapa yang nak cuba ni? Okey, beranikan diri untuk mencuba. Uh, beranikan diri. Okay, Haras. Angkat tangan. Okey, Haras nak mencuba. Haras, ya. Okey, kita tengok Haras eh. Okey, gambar rajah ha, yang okay. pertama, gambar rajah. Yang pertama tu apa Haras? Yang pertama, pembahagian divide. Divide, pembahagian hmm. eh. Yang kedua Haras? Yang kedua, pencatuman union. Pencantuman mm -hmm. ataupun union. Okey, yang ketiga haras kita tengok. Um yang ketiga penolakan substrat. Okey, penolakan punch. dan yang keempat haras apa dia? Yang keempat persidangan intersect. Intersect, eh? Mm -hmm. Biasanya murid-murid ni dia dalam penggunaan perisian tu dia term dia adalah dalam bahasa Inggeris, eh. Inggeris. Cuma dalam pembelajaran modul dia yeah. adalah dalam bahasa Melayu. Jadi aa. kalau ditulis salah satu so, boleh ya cikgu? Boleh. Okay. So tadi jawapan Haras adalah divide, yang kedua mm -hmm. adalah union, yang ketiga adalah punch dan yang keempat adalah intersect. Okay. So ah betul boleh dapat empat markah. Marka. Hebatlah Haras. Hmm. <laughs> Okey, kita, <laughs> eh. okay, okay, kita teruskan eh. Okey cikgu, teruskan. Okey, kita teruskan. Ah. Okey, dalam 4.2 tadi tu, yeah. eh dalam manipulasi imej standard pembelajaran akhirnya tadi adalah murid menghasilkan karya kan uh -huh. iaitu ah uh, photo superimpose dan photo collage okey okey photo, okay. okay, photo much ialah dia, dia menggabungkan beberapa gambar kalau kita menggunakan smartphone dia tak adalah menggunakan photo much dia menggunakan apa bila kita gerakkan macam ni um itu apa dia? panorama ah, ah, ah pandai okay. pun tapi okay. dia tidak nampak sebegitu um, tak ada nampak perbezaan antara merge tu ya cikgu tak ada yeah. garisan dia tak halus dia je. terus sebab kita akan gerakkan kita yeah. punya kamera kan. Mm -hmm. Tapi dalam perisian kita menggunakan foto merge. kita gabungkan gambar. Eh, okay. kita ambil bahagian Lepas tu kita gabungkan. Mm -hmm. Okey, ni adalah kita olahkan bahagian tersebut. Contohnya dekat sini, apa yang perbezaan? Ini gambar yang terhasil. Mm -hmm. So, nampak dia punya tali leher tu ada pada perempuan tu. Oh, ah, ya cikgu. Proses manipulasi imej lah ni. Ha. Super okay. impor. Mungkin dia tukar uh, muka orang pun boleh juga. Iya, kadang-kadang orang buat kan. Kadang ada kawan-kawan ni kadang mengusikkan buat mm -hmm. kerja kat sekolah tu. Yeah. Dia tukarkan muka orang muka ni, letak ke, kat badan orang lain. Ke ha, mm -hmm. macam tulah. Okey, mm -hmm. yang seterusnya adalah foto kolaj. Ha biasanya ni foto kolaj ni proses me menampal nampak okay. so kita hasilkan kita buat kemasan maka terhasillah satu poster yang menarik. Menarik. Okey. Eh? Ha. Okey. Mm -hmm. Seterusnya. Ha, ni pun sama ni arah sederhana ni. Okey. Nyatakan teknik manipulasi imej yang diaplikasikan pada karya dalam jadual satu. Mm -hmm. Okey. Tadi baru aje belajar tadi kan? Ya. Yeah. Okey. masih memang tengah ingat ni. Baru ingat. je cerita ya. orang tadi. Okey, siapa yang nak cuba? Okey, angkat tangan. Azri dah geleng kepala? Oh, Azri, Azri. nak cuba. Okey. Mm -hmm. Ya, yeah, Azri. Azri. Okey, Azri. Gambar yang pertama, Azri. Gambar yang pertama ialah untuk foto-merch. Mm foto-merch. Okey, kita tengok. eh, Okey, betul. Okay, betul. Yang kedua, Azri? Yang kedua? Gambar yang kedua ialah Superimpose. Superimpose. Kita tengok. eh. Okey, betul. Okay. Yang seterusnya, yang terakhir adalah? Yang terakhir ialah foto collage. Foto collage. Okey. Okay. okay. Ha, ini pun boleh dapat tiga markah ni. Ha, foto collage mm -hmm. ni kan kadang-kadang dalam kalau menggunakan smartphone pun kita boleh downloadkan boleh. apps tu kan. Ya, Pada dia automatik automatik. Ha. Tapi yang ni kita susun sendiri ha. eh menggunakan perisian. Betul cikgu. Kalau contohnya dalam bab uh, penyusunan ni cikgu, ya. uh, kalau kita tengok dari sini dikemas dalam bentuk pita peta ha. ya cikgu. Itulah pentingnya. Ha. Murid ni belajar tentang penggunaan prinsip rekaan yeah. eh dari segi keseimbangan okay, eh dari, cikgu. dari segi lah, dari segi reka letak dia tu. Hmm betul ha, ya. kiri ke kanan ke atas ke bawah Kena ke. kemas ya ke. ke, cikgu. Ah ha, sebab sebagai seorang pereka grafik kan sangat-sangat mm -hmm. penting okay. menekankan tentang prinsip rekaan tersebut. Okey cikgu seterusnya. Okey. Mm -hmm. Ha kita dah pergi ke soalan bahagian B. Aras tinggi. Ha. Betul, Aras Cikgu? Dia ada campuran. Eh? Ada Betul, campuran. Aras rendah, aras, tinggi, aras dan aras tinggi. Okey. Okey. Bahagian B iaitu mak aplikasi. Raja 6 merupakan satu karya manipulasi imej yang dihasil menggunakan perisian penyuntingan grafik. Okey, Raja 6. Eh? Okey, ini adalah fail sumber. Fail sumber maksudnya fail yang sebelum dia membuat proses manipulasi tersebut. Mm hmm. Oh, okay. Raw lah katakan ya, Cikgu. Ha? Raw ya, je. ya, betul. Okey. Okey. Ni Raja, eh. ingat Raja tu. Uh -huh. ha, soalan dia. Eh? Apakah teknik manipulasi imej yang diaplikasikan pada Raja Penam? Okay. Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Dalam tak dengar suara Amirah, Cikgu. Okey. Ha, dia dah angkat tangan tu. Okey, silakan okay, amirah. amirah. Mungkin yang pertama boleh cuba Amirah. Uh, jawapan dia foto collage. Foto? Okay. okay. Dan Aa, seterusnya cikgu colas. Betul. Ha, Amira boleh jawab lagi dua tu. Okey, seterusnya soalan B. Ani tadi bila bahagian B kan tadi saya dah nyatakan B mungkin ada satu a satu b kan. Nah yeah. ha, okay. ini contoh dia. Mm -hmm. Satu b Okey. Senaraikan dua keperluan manipulasi imej digital. Apakah okay. dia? Okey, Amira. Uh, yang pertama sekali menyampaikan maklumat dengan lebih berkesan. Okey. Seterusnya? Saya so, terbagikan dua tu Amira. Amira. Dua, menghasilkan karya yang kreatif dan cantik. Okey. Kita tengok ah menyampaikan mengenai beberapa berkesan. ah sekali kreatif dan menarik. So, okay. Sebenarnya dekat sini jawapan dia boleh ah selain daripada ni lah. Okey banyaklah ya cikgu okay. ni contoh dua ya. Yeah. Okey terima kasih Amiraya cikgu sebagai rumusan kita kerana kita telah tiba di penghujung yeah. rancangan. Mungkin cikgu sebenarnya ni tadi ada nak tunjuk surprise ya hasil karya murid kan? Ha. Ha boleh kita tengok sedikit tak? Okey kita okay. boleh pergi yang stream ya. silakan cikgu. Okey. Ha. Okey ini soalan bentuk yang selain daripada yang tadi eh. Okey cikgu. Saya tak sabar dah ni nak tengok ha, karya contoh tu. Contoh karya manipulasi dan ilustrasi image digital. Ni adalah contoh karya yang murid ni lah. Mungkin antaranya murid yang berada di talian. Atas talian. Okey. Okey, okay. ni contoh dia. Mm -hmm. ha, ni sushi tadi yang ha, menyebabkan rasa lapar tadi kan? Ya, betul. Ni merupakan proses uh, superimpose. Uh, ni adalah fotocollage. Ni adalah uh, mungkin melalui proses sumpah. Impor. Dia gabungkan. Wah, cikgu ah, cantiknya. Sangat kreatif ]nya. kan? Sangat kreatif. Ini okay. adalah contoh ah. ilustrasi digital. Oh, hebat-hebat. Ah. Hebat. Murid kita pada ah, hari ini. Ini adalah yang dihasilkan oleh anak-anak murid saya lah ni dekat sekolah. Wah, cikgu. Nah, so, cikgu pun harap nanti pelajar-pelajar ni sambung belajar uh -huh. di bidang grafik. Lah. Ah, sebab tadi semua bercita-cita yeah. menjadi pereka. Grafik. Betul cikgu harapnya begitulah harap pelajar kita dia murid kita di atas talian dan juga di luar sana teruskan kekalkan usaha untuk berjaya supaya dapat menghasilkan karya seperti ini dan yang yeah. lebih baik ya cikgu yeah. terima kasih cikgu kerana berkongsi ilmu dan sudi bersama kita sama, pada hari sama. ini cikgu Roslina binti Yusof daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Padang Tembak Kuala Lumpur dan juga pelajar atas talian terima kasih kerana menjawab soalan dan bersama kami pada hari ini sehingga kita berjumpa lagi selepas ini di sukses SPM 2021 Assalamualaikum salam sejahtera dan Bye.